TV KPM Mencari rezeki untuk keluarga men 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 Wuih, lain macam rumah ni betul ke cikgu nasi cakap rumah kat sini yang kita nak pasang jubin tu hai lain macam tengok rasa sebelum ni lain ini lain, lain pula eh kang silap-silap pasang salah jubin ke kena buang kerja dengan cikgu ni habis habis tak apa saya cari cikgu mana cikgu ah Masa? Oh, itu kereta dia. Kereta dia kat sana. Cikgu Nazli! Oh, Cikgu Nazli! cepat Cikgu Nazrul Cikgu Nazrul ya, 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 cepat katakan, Cikgu tak. Nazrul ya. Oh wow. amal ya, Cikgu Betul ke ni Cikgu rumah yang kita nak pasang jubin ya, tu Cikgu betul. Ini adalah rumahnya yang kita akan pasang dan hari ini oh. kita akan membuat pemasangan jubin lantai. Ya, ya, itu dia yang mana salah satu bab yang kita akan belajar di dalam mata pelajaran pembinaan domestik, domestik. bersama dengan ya. saya Akmal Nazri dan juga Cikgu Nazrul. Kita berkabar semua sihat. Inilah dia sukses serba baru, serba canggih, serba boleh, serba apa cikgu lagi? <laughs> itu dia. Cikgu, saya nak tahu kan apa kena mengena dengan uh, bab yang kita nak belajar hari ini. Lepas tu dengan set kita macam ni semua cikgu. Mungkin cikgu boleh terangkan uh, secara ringkas terlebih dahulu perlu cikgu. Silakan. Okey, uh, dalam pembinaan domestik ini banyak hmm. uh, jenis-jenis kemasan. Betul. Jadi, salah satunya adalah kemasan jubin lantai. Dan inilah yang kita akan pelajari sebentar lagi. Aha. Uh, lepas itu, kita akan uh, saya akan mengupas. Saya akan mengupas pelbagai jenis jenis-jenis jubin Aha. dan juga alat-alat yang akan digunakan. Termasuk Terbaik. juga teknik pemasangan jubin. Terbaiklah cikgu. Tapi cikgu, saya tengok kalau dalam list pekerja-pekerja tu rasa kita ada lagi lima orang cikgu ah, kan? ha, Betul betul. Tak kalah saya seorang je <laughs> pasal jubin cikgu. <laughs> ya, Sampai esok tak siap. Ha <laughs> dah tahu siapa sekolah pilihan hari ini. Ini nak kita nak bersama dengan murid-murid kita apa khabar semua? Selamat sejahtera. Ha, ada dua buah sekolah. Ah ha, murid-murid semua yang mana yang pertama daripada sekolah menengah kebangsaan Kinarut. Papar Sabah dan juga daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Pandamaran Jaya Pelabuhan Kelang Selangor. Apa khabar? lambai sedikit. Lambai-lambai. Okey, terbaiklah. Baik, saya nak berkenalan terlebih dahulu bersama dengan murid yang pertama. Namanya Tarsilio Shady. Silakan, bosku. Hai. Hai, Cik Gos. Ayuh. Nah, salam sejahtera cikgu. Nama Ayuh. saya Tarsilio Shedi. Sekolah sekolah di SMK Kenaro, cita-cita ingin jadi jurutera. Terbaiklah Tarsilio. Okey, seterusnya. Ha, ini cikgu. Saya rasa saya dah jumpa dia tiga empat kali dah cikgu. Ah, betul. Masih sama cikgu. <laughs> ya, famous. Iya, Hanafi apa khabar Hanafi? Ah, khabar baik. Ah, nama saya Muhammad Hanafi Bin Hardi. Dari sekolah SMK Panamaran Jaya, cita-cita saya menjadi tentera. Menjadi tentera terbaiklah Hanafi. Okey, seterusnya. Tapi tadi Hanafi, awak sekolah dari mana tadi Hanafi? SMK Panamaran Jaya. Itu Okey. dia, mewakili sekolah Panamaran Jaya, ya, cikgu. Sangat. Okey, baik seterusnya. Ini dia, Airil, silakan Airil. Ah uh, Airil cakap dengan siapa tu? Boleh uh, ni ke Amin Mike tu? Kesian <laughs> awak cakap seorang-seorang. <laughs> Okey. Silakan. Hello. Okey, dengar Airil. Ah uh, nama saya Muhammad Airil Shah bin Syarizal, uh -huh. sekolah di SMK Kinarut. SMP Kinarut Papar Sabah. Mhm. Uh, -huh. uh cita-cita menjadi seorang chef. Menjadi seorang chef, betul ke Airil? Betul betul. betul. Oh, Okey, siakap tiga rasa satu. <laughs> oh, Okey. Baik, seterusnya murid yang bernama Muhammad Rafizal, silakan perkenal diri anda Rafizal. Rafizal? Rafizal. Assalamualaikum, ah, salam salam sejahtera. Assalamualaikum. <laughs> Assalamualaikum, salam sejahtera. Nama mm -hmm. saya Muhammad Rafizal, bersekolah SMK Kinarut, mm -hmm. Papar, Sabah. Ya. Yep. <laughs> Cita-cita saya menjadi penyanyi. Menjadi seorang penyanyi. penyanyi. Cantiklah. Kejap lagi kita akan hiburkan bersama dengan Rafiza cikgu eh? ya. Dahlah hari ini kita makan bercuma. Ada chef, ya, ada penyanyi. Ah ha, terbaiklah. Okey, terakhir sekali. Siapa nama awak? Salam <tik> sejahtera. Nama saya Lodius Tommy. Umur eh umur sekolah SMK Kinarpa Persaba. Mhm. Uh -huh. Bercita-cita sebagai engineer menjadi engineer ya, cikgu ya, terbaiklah hebat-hebat cita-cita murid-murid kita kan insyaallah kita doakan apa yang mereka impikan akan tercapai satu hari nanti amin baik amin. sebelum kita nak rehat, seperti biasalah kami di didik TV sentiasa melakukan protokol kesihatan jadi dengan itu saya nak minta cikgu Nazrul kita untuk kita lakukan SOP terlebih dahulu boleh ke cikgu ya, boleh, boleh. ya kita nak lakukan gel menggunakan gel pembasmi kuman jadi saya akan buka dulu saya punya glove cikgu Cikgu boleh gunakan gel pembasmi kuman terlebih dahulu. Okay. Saya ke sini cikgu. Okey, okay. baik. Ada ha, saya ke sini balik cikgu. Okay. <laughs> Menggunakan gel pembasmi kuman. Besar pula set kita hari ini, cikgu eh. Ha, selalu. <laughs> Lain. Okey, baiklah kita nak berhenti rehat terlebih dahulu. Selepas ini kita akan mulakan kelas kita bersama dengan cikgu Nazrul dalam mata pelajaran pembinaan domestik. Semua selepas ini dalam sukses SPM 2021. Ya, masih lagi menyaksikan sukses SPM 2021 bersama dengan saya Akmal Nazri. Sebelum kita nak mulakan kita punya kelas Saya nak tanya dulu lah Pandangan uh, pada murid-murid kita mengenai bab yang kita nak belajar hari ini Saya nak tanya terlebih dahulu kepada Tarsilio Shady uh, Apa pandangan awak tentang bab yang kita nak belajar hari ini? Adakah ianya sukar ataupun senang je sebenarnya? Silakan uh, Pada pandangan saya Dia macam sukar so sukar ataupun sukar kot <laughs> agak tak pasti kat situ eh sukar tu agak panjang di situ cikgu okey jangan risau Tasilio saya pasti nanti cikgu Nazrul kita akan mengajar macam mana kita nak menjawab apa-apa saja soalan dalam bab ini betul cikgu kan oh. okey itu kata Tasilio yang dia kata su su sukar <laughs> kalau seterusnya, saya nak tanya kepada Lodius Lodius tadi kawan nak kata susah yang ni macam mana pula? Awak rasa senang ke atau sama juga dengan pandangan Tasilio? Silakan. Eh sebenarnya pemasangan jubin ni hmm. sebenarnya senang kalau kita belajar betul-betullah. Ah. Kalau Senangnya lah. Oh. oh, mereka memang suka jawab macam itu, cikgu. Eh? Okey. Ini senang, cikgu. Okey, terakhir sekali. Saya tahu juga. pandangan daripada Hanafi. Hanafi, dalam bab ini macam mana? Apa pandangan awak? Senang ke? Susah ke? Atau mungkin ini merupakan salah satu bab yang awak suka dalam mata pelajaran pembinaan domestik? Silakan, Hanafi. Jangan malukan saya. Dah tiga kali keluar. Boleh, boleh, boleh. boleh. Uh, bagi saya, senanglah. Uh, senang nak belajar semua. Okey. Uh itu je <laughs> sebab apa senang ah senang sebab apa um, sebab senang dalam mata pelajaran uh. pd lah ya. oh, oh. domestik <laughs> Jawapan awak saya cukup suka lah. <laughs> Itu dia cikgu. Eh? Okay. Pandangan daripada murid-murid kita cikgu. Rata-ratanya macam agak sukar sebenarnya untuk memahami bab ini cikgu. Ha, ha. tapi nak tahu senang ke sukar ke kejap lagi cikgu Nazrul akan tunjukkanlah macam mana. Jadi cikgu dah bersedia ke cikgu? Ya, saya dah sedia. Alright, kita mulakan bismillahirrahmanirrahim. Silakan cikgu Nazrul. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Okey, hari ini saya akan mengajar kepada semua murid berkenaan dengan kemasan, kerja kemasan satu iaitu okay. pemasangan jubin lantai. Ya. Okey. Kita tengok standard pembelajaran hari ini. Mm -hmm. Ada enam standard pembelajaran iaitu pertama menerangkan jenis-jenis jubin lantai. Okey. Yang kedua, menyediakan permukaan kerja. Yang ketiga, menunjukkan cara rancang tanda tapak pemasangan jubin lantai. Okey yang keempat menentukan bilangan jubin berdasarkan keluasan lantai, uh -huh. kelima menentukan permukaan simen yang rata dan selari memasang jubin lantai, yang okay. terakhir. Jadi, akmal kalau kita ikut step by step daripada mula uh -huh. sampai habis ni, kita akan dapat satu kemasan jubin lantai yang menarik. Cantik ha, cikgu. Okey. Okey. Yang kedua. Okey. Yang pertama mengenal jenis-jenis jubin lantai. Okey, ini pengenalannya. Okey, jubin ialah kepingan biasanya berbentuk segi empat dan diperbuat daripada tanah liat yang dibakar. Okay. Yang yang dapat dilihat seperti ini, mm -hmm. ada tujuh jenis. Ha, itu nanti saya akan kupas kemudian. Okey, okay. okay. tujuan pengguna jubil lantai ialah untuk mengemas dan mencantikkan permukaan lantai, dinding dan sebagainya. Okay. Kerana ia adalah kerja kemasan terakhir. Jadi, bila kemasan terakhir itu, kita kena nampak semua ini cantik. Betul. Ha, semua orang nak tengok benda cantik. Lah. Yep. Okay. Kemudian, penggunaan kemasan jubil lantai mampu memberikan permukaan yang indah, cantik dan piasan yang selalu digunakan dalam pembinaan. Ini saya kata tadi. Uh -huh. okay. Ini contoh gambarnya. Lah. Okay. okay. Yang, ini masih lagi cerita uh, yang pertama tapi ini soalan. Eh. ya. Okay. okay. Jadi para murid okay, sila bersedia. ya. Eh. Uh -huh. Berdasarkan jadual di bawah, tandakan betul itu jawapan yang betul dan tidak untuk jawapan yang tidak berkaitan dengan kebaikan menggunakan kemasan jubil. Okey. Okey. Uh, Leo. Apakah jawapan yang pertama uh, mendapatkan uh, kemasan ya, lantai cantik dan bersih betul atau tidak? Hmm. Betul Cikgu. Betul tanya. Alright. Okey tanya. Okey yang kedua Hanafi memberi perlindungan kepada kelembapan dan perubahan cuaca. Hmm. Betul atau tak. salah? Tak. Cikgu. Ya, apa dia Hanafi? Tak, salah. Salah. Oh, apa yang Oh, salah Cikgu. Salah. Okay. Dia jawab tak salah. saya pun. Tak apa cikgu? Okay, jaw jawapannya kau tepat. tepatlah sebenarnya jawapan dia betul eh. Oh jawapan dia betul, betul cikgu. Betul, dia memberi perlindungan. Ah. Sebabnya kalau ada uh, lapisan tanah liat yang dibakar ni hmm. dia uh, apa saja perubahan cuaca, sejuk hmm. atau panas dia akan melindungi rumah lah. Ah. ah itu sebab orang mencari jubin ni, jubin lantai ni. Betul cikgu. Ah. Kalau air tumpah atas lantai pun masih selamat lagi. Betul, ah, masih ah. kuat lagi. Cikgu saya rasa Rafi jawab betul tadi cikgu sebab dia kata tak salah. Kalau tak salah, maksudnya apa cikgu? Oh saya dengar salah apa. Oh, <laughs> oh, yeah. Okey, kalau eh pakai cikgu saya. Yeah, ya, saya cuba nak beka okay. Anafi tapi minta maaf. <laughs> Okey, yang ketiga, Tommy. Okey, Tommy silakan. Tidak memerlukan kos yang tinggi untuk memasang kemasan jubin. Hmm. Betul atau salah? Betul cikgu. Betul. Tidak memerlukan kos yang tinggi. Betul atau salah? Betul. Okey. Jawapan ini sebenarnya salah. Ah. Ah, maaf eh, <laughs> salah. Okay. Kerana Jubin ni mahal uh, Jubin ni sebenarnya memang ada yang kos yang tinggi, ada kos yang uh, rendah. Betul. Macam yang bagian sini semua kos yang rendah. Ah. Yang bagian situ kos yang tinggi sebab dia melibatkan uh, melibatkan ketebalan yang berbeza. Jadi agak sukar untuk memasak. Ya, ah, cikgu. Uh, jubin. Ah, hmm. ah. Jadi makin Uh, bersinar mm -hmm. Makin tebal makin, makin susah lah nak pasang Betul ha, Jadi kos dia pun tinggi Okey Okey. Okay, Rafizal Jangka hayat yang tahan lama Betul atau salah? Rafizal mana? Mm -hmm. okay, betul, Diego. Okey, betul Sebabnya bila pasang Kemasan jubil lantai ni Dia akan tahan, tahan ber, Beberapa tahun lah mm -hmm. kan, Sebelum dia letak ke apa ha, Sebab itu orang pasang Kemasan jubil lantai ni dan terakhir. Siapa last sekali? Airil. Uh, uh Airil juga. Memerlukan pakaian keselamatan yang khas untuk memasangnya. Betul atau tidak? Memerlukan uh, pakaian keselamatan. Yang eh, khas. Betul tidak. atau tidak? tidak. Okey, betul. Tepat sekali. Perlu, perlu. Eh? Sebab uh, dia, senang, <laughs> dia sebenarnya betul. Tapi dia <laughs> tidak berkaitan. Ha. Nah. Uh, uh So, baca arahan itu dulu. Okay. Jadi, betul lah jawapan anda. Eh? Tidak. Salah. Daripada. Uh, uh. Okey. Okay. Okey, kita pergi masih masuk yang yang peta ah uh, yang, yang pertama itu benda kerja jenis jubin lantai. Ah uh, uh -huh. ini yang saya nak terangkan ni. Okey. Okey. Uh, jenis jenis jubin yang pertama ialah jubin seramik. Uh, contohnya ada di sini. Okey. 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 Ia dibuat daripada tanah liat, pasir dan bahan menjadi. Ia mempunyai ciri rintangan ah uh, hakisan dan keras tetapi dia mudah rapuh. Uh -huh. uh, ini yang paling murah lah antara banyak-banyak ni dia paling murah. Ya, itu ha, cikgu, ha. ha, Sebab dia mudah rapuh dan mudah pecah lah. ha. atau retak dan lah sebagainya. Seramik. Okay. Seramik. Okay, yang kedua, tubin homogen atau heavy duty. Uh -huh. okay, biasanya, yang ini ya, contohnya, biasanya ia dipasang di uh, bahagian ruang tamu. Okay. Ha, ataupun ada yang lebih lebih tebal lagi dia akan pasang di porch ataupun garage kereta kita. Mm -hmm. Kerana ia boleh menampung beban yang tinggi lah. Dan tahan lasak. Ha, tahan juga juga. lah. Ha, dia tahan lasak. Okay. Kemudian dia ada pelbagai jenis lah. Dia ada licin, kasar. Ikut pemilihan atau kriteria uh, klien itu sendiri lah. Yep. Okay. Yang ketiga, Jubin Porcelain. Huh. Porcelain yang ini, dia agak plain. Mm -hmm. ha, tapi macam-macam warna lah. Plain tidak ada apa-apa corak atas dia atau design. Okey, jadi ta tapi dia agak padat. Dia padat, kuat dan keras. Hmm. Dan dia yang ketiga ni lah. Yang ketiga Paling. mahal dia sikit. Oh, ha, okay. dia mahal sikit. Okey, sesuai dipasang di lantai dan juga dinding lah. Hmm. Okey. Kemudian jubin mamar. Okey, jubin mamar ni dia dia biasa orang panggil marble lah. Pernah eh? Akmal eh? Marble. Ha, dia biasa dipasang di lantai. Biasa di hotel, lobi hotel lah biasa dipasang. Ha, itulah mamar hmm. ni. eh? Ha, Mama Yang ini cikgu ya? Ya. Yeah. Yang warna putih tu. Ini dia. Saya tunjukkan kepada murid-murid. Inilah jubi marmar -mar sebenarnya. Ini. Ya. Ha, Kalau saya ketuk ni, kalau dapat dengar. Ha. Dia agak padat. Solid cikgu. Padu, ya, padu solid. Ha. Oh, ini dia. Oh, dah permukaan dia pun sangat licin sebenarnya. Ha. yes. Ha, nampak tak? Okey, jadi kami di Didik Shop eh, ya? menjual dengan harganya. <laughs> Okey cikgu. Eh. Ya? Okey. Baik, seterusnya cikgu. Okey, seterusnya. Okey, yang kelima jubin mozek. Okey, jubin mozek ni nak kena pasti senang je, mm. iaitu jubin kecil. -kecil. Okey, contoh yang, yang dapat dilihat di sini Ha, lah. ah. Biasanya kalau kita dapat tengok ni di bahagian uh, swimming pool lah, kolam renang ataupun bilik mandi. Bilik sebenarnya. mandi pun ha, ada. Tapi dia jenis kecil, -kecil lah. Okey. Okey, yang ke enam. Jubin terazu. Uh. Okey, dia buat daripada sepihan batu mamar uh -huh. yang dia rapat-rapatkan lah. dia jadikan skim part. Uh -huh. biasanya dipasang di bahagian pejabat. Ha, okay. Biasanya suka di pejabat, pejabat, lah. Uh -huh. Okey, contohnya yang situ. Maaf, ya. yang situ Eh. Ya. Ha. Di sini ya. Ya, saya tunjukkan lagi sekali. Jubin ter ter ya, terazu. Yang tu, ini, kelabu. Kelabu. Ya, yang ini dia. dia agak tebal sikit. Wah. tebal banding yang lain-lain lah. Iya yeah, dan permukaan dia kasar sebenarnya cikgu eh. Yeah, kasar. Tapi nampak hmm bunyi Ooh. pun nampak macam tebal dan solidlah. Iya yeah, cikgu. Ha dan seterusnya apa lagi jubin-jubin okay, yang, yang ada ter... cikgu? Akhir jubin granite. Okay, yeah. Granite ni kos yang paling mahal. Betul. Dan paling mewah lah Orang kata paling mewah. itu yang ini last dia. kali di bawah tu. Ha nampak Mereka semua. Ha. Ini siapa pakai ni dekat rumah dia cikgu? Hu ha. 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 ini <laughs> biasanya dipasang di tabletop ah ha, table top ataupun ha, hotel mewah yang banyak pasang macam ni. Betul. Ha. Nampak tak memang tebal cikgu tebal, eh tepi yeah. pun. Kalau nampak murid-murid nampak tak? Ah ha, memang sangat tebal sebenarnya. Ha, ini saya katakan Ooh. apa kemewahan ya yeah. ha, sesebuah rekaan bangunan tu berdasarkan pada jubin ni Okey. Okay. Baik. Okey. Huh. Okay, kita pergi pada soalannya. Baik, silakan cikgu. Okey. Soalan yang pertama. Hmm. Okay. Berdasarkan jadual di bawah, namakan jenis-jenis jubin yang sepadan dengan ciri-ciri jubin yang nyatakan. Jadi, ciri-ciri itu sudah dinyatakan. Okey. Murid kena uh, isikan dalam apa ruang ha, dalam ruang jawapan. ruang jawapan ni apakah nama jubin tersebut? Hmm. Okey, Hafizal. Okey. Apa jawapan yang pertama? Ha. Jawab betul-betul. Baca sekali eh uh, Hafizal dia punya ciri-ciri jubin uh, hmm. dalam ruangan tu. Silakan. Okay, saya baca kan? Eh? Ha, okay. takut, saya baca kan. Merupakan kepengan jubin yang kecil. Ah, ha, ini dah kun kata kunci dah ada. Ha, ah, yeah. jubin kecil. Biasanya dia letak pada kertas uh, satu kaki. Lah. Ini satu kaki, satu kaki. Uh -huh. Biasanya digunakan pada bahagian dinding kolam ataupun tandas. Hmm. Okey, apa jawapan dia? Jawapan dia Rafizal. Rafizal. Ada tujuh jenis tadi. Uh -huh. Boleh ingat? Yes. Mozek. jubin mozek. Jubin mozek. Kita tengok. Ya betul betul. Eh, Tani Syabas, Ah, Ashabas revisa. Okey, yang kedua. Tommy. Terhasil daripada batu kelikir kasar, uh -huh. ataupun batu kapur dipanggil juga marble. Hmm. Ah, ah marble ni lah, Itu kata ah, kunci dia. Kata kunci dia. Hmm. Pemasangan dia agak mahal dan kos yang tinggi. Hmm. Ya. Yeah. Okey, apa jawapannya? Ah, senang ni. Eh. Tommy. Jubin Jubin Marmar sih Ya! Iya. Itu dia. Nah, betul. Hai Bosku. <laughs> Tania, Tania. Okey. Alright. Yang ketiga Leo. Hmm. Okey, diperbuat daripada tanah liat, pasir dan juga batu jadi mempunyai ciri-ciri di tangan kisan dan keras tapi mudah rapuh. Ah ha, ini kata kunci dia. Iya. Yeah. Ha. Semua ada kata kunci. Jubin kecil, marble, hmm. mudah rapuh. Sebagai pendebat abu dan elektrik dan menahan suhu yang tinggi, dibakar hmm. dalam lauk. Okey, apa jawapan dia? Okey, silakan. Ya? Jub, jubin homogenus. Homo. Homo apa? Homogenus. Homogenus. Okey. Kita tengok jawapan dia. Okey, tepat. Tahniah ya. Okey. Okay. Betul jawapan dia, cikgu. betul. Kalau last kali kita minta Hanafi boleh cikgu. Dia gelakkan kawan dia seronok. Ah, okay, Okey, okay, last kali saya saya nak tanya Akmal. Boleh jawab ah, tanya, boleh, boleh jawab tak? Ah, tanya Boleh Ini <laughs> Hanafi lah ni. Aduh. Okey, okay, silakan cikgu. Boleh cuba. lah eh, cuba. Okey, dia buat daripada jenis batu semua jadi tebal, keras dan mahal. Okey. Uh. Ah, Okey, yang inilah kata kunci dia. Betul. Suai dipasang di dalam atau luar rumah seperti bagian bilik air dan juga table top. Ah, ha, dah ada dua kata kunci. Betul. Okey. Muka ha. licin berkilat dan mudah dibersihkan. Membeli kos yang tinggi dan bersifat mahal serta mewah. Iya. cikgu dah saya jawab ke cikgu? Ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. Cikgu cik pasti cikgu? Ya, yeah, saya pasti. Ya, yeah, <laughs> saya. Kata nak mem... buat dia projek dengan saya. Ha, <laughs> ha, uh, uh, betul juga cikgu. <laughs> Jawapannya yeah. Jawapan dia bermula daripada huruf G cikgu dan hujungnya okay, yeah. huruf T. Okey, itu Brunei. Alright. <laughs> Tengok jawapan dia. Okey, yeah. tanya macam mahal eh. Betul. Okey okay, cikgu, jadi kita dah tengok dah kan jenis-jenis uh, jubin yang ada. Cikgu dah terangkan tadi kita ada mamar, ataupun marble, the granite, ada mosaic dan macam-macam yeah. lagi lah. Yeah. Dan sekarang ini kita nak berhenti rehat. Selepas ini kita akan kembali bersama dengan cikgu Nazrin nak tahu apa lagi yang ada di dalam bab ini. Nak tahu apa dia? Semua yang selepas ini dalam Sukses SPM 2021. KPM Dede TV KPM Saya Dharma Taksyah binti Kamrudin, Pengetua SMK Tumutahir Tahir Melaka Pembinaan domestik merupakan mata pelajaran vocational yang telah diperkenalkan di SMK Tumutahir sejak tahun 2005 sehingga kini dan telah percaya menghasilkan para murid yang berkemahiran tinggi dalam asas-asas pembinaan di peringkat College Vocational, Politeknik dan lain-lain lagi. Ia selaras dengan dasar TVET yang bertujuan meningkatkan tenaga mahir di kalangan belia atau generasi muda masa kini serta memenuhi permintaan industri dan menyumbang kepada pertumbuhan ekonomi selaras dengan kolaborisasi ekonomi berasaskan pengetahuan, kemajuan teknologi dan mobiliti tenaga kerja global. Shabas dan tahniah saya ucapkan kepada semua murid MPV. Semoga terus berdaya saing dan selamat maju jaya dia Ah, terkejut kita nak buka macam tu je. Itu kata-kata ah, daripada pengetua sekolah daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Tun Mutahir Batu Berendam Melaka. Betul cikgu? Betul. Terbaiklah. Okey, sekarang ni cikgu ha kita nak tengok apa pula? Tadi kita dah tengok dah jenis-jenis jubin. Dan sekarang ini apa dia cikgu? Okey. Okay, saya sambung eh. Okey. Okey. Okey, ada satu lagi soalan. Mhm. Mm Okey. Rajah satu menunjukkan sebagai lukisan kerja sebuah rumah kediaman. Baik. Okay, inilah pelannya. Okey, nyatakan tiga jenis kemasan lantai yang digunakan bagi kediaman tersebut. Hmm. Okey, soalan ini merupakan soalan kehebat, mana dia cadangkan jika kita seorang kontraktor apa nak pasang? Baik. di dalam uh, ruang dalam rumah tersebutlah. Mhm. Jadi jawapannya uh, okey kita bagi cara awak lah. Saya bagi ha. cara awak aje. Okey Rafizal. Apa jawapan dia? Okey, Rafizal. Ada tujuh jenis tadi. Hmm. Jawapan dia, cikgu. Apa jawapan okay. dia? Okey, jawapan dia. Ha. Yang pertama. Jawapan dia, cikgu. Jubin ceramik. Okey, betul. Jubin ceramik. Okey, okay, okay. betul-betul. Jubin ceramik. Okey, Hanafi okay, yang kedua. Jubin ceramik. Hanafi yeah. oh, okay. pula. Hanafi. Ha, ha. Yang kedua, jubin porcelain. Porcelain. Okey, yang ketiga Airil. Okey. Ah, uh, mozek, Jobin Mozek. Jobin Mozek. Okey. Uh -huh. uh, Mana-mana jawapan yang awak bagi itu semuanya betul. Uh, -huh. uh dia, sebab ini dicadangkan. Jadi jawapan murid memang tak sama. Ada yang cadangkan uh -huh. granit, ada yang cadangkan mama dan sebagainya. Betul. Jadi tiga, -tiga uh, jawapan daripada pelajar sebut adalah betul. Okey, okay. terbaik. Alright. Okay. Okay. Saya teruskan. Okey, ini tajuk baru 6.2.2 penyediaan Pemukaan kerja. Okey, sebelum kita nak mulakan kerja, kita kena ada langkah-langkah keselamatan. Okey, yang pertama ialah memakai pakaian keselamatan yang sesuai. Mhm. Uh -huh. uh, okey, yang ini saya khaskan untuk penggunaan alat ini. Aha. Mesin. Okay. Mesin pencanai namanya. Okey. Mesin ini perlu ada pemakaian alat khas seperti uh, Google, seperti penutup muka, sarung tangan dan sebagainya. Mungkin cikgu boleh angkat mesin tersebut cikgu untuk murid-murid di rumah okay. nak lihat mesin itu cikgu. Okey. Ini okay. menggunakan kuasa elektrik, baik. Dan juga mempunyai bilah yang sangat sangat lah. Alright. Jadi ha. memerlukan uh, pakai keselamatan khas untuk mengelakkan kecederaan. Betul cikgu. Okay. Mungkin cikgu boleh pusingkan sedikit juga cikgu alatan okay. itu. Ha, itu dia. Okay. Dan juga sarung tanganlah. Sarung Tangan. Ha, seperti ha. yang mana saya pegang ini sarung tangan. Betul cikgu eh. Ya? Ini antara salah satu langkah-langkah keselamatan Selatan. yang ada. Okey, oh, baik. Okay. Seterusnya cikgu, silakan. Okey, yang seterusnya. Mm -hmm. Okey, memakai kasut dan sarung tangan. Ha, ini kalau mengendalikan ataupun memasang kemasan jubin lantai kena pakailah kasut. Dia tak boleh pakai selipar. Mm -hmm. Tak boleh tangan kosong macam ni takut ada berlaku apa-apa serpihan jubin yang tajam. Ya. Yep. Okey. Dan yang terakhir ialah murid murid perlu berdiam balas atau uh, atas bimbingan ataupun pemantauan daripada guru. Maknanya kalau saya ajar apa-apa apa-apa apa pembelajaran uh -huh. amali, projek dan sebagainya, murid kena nilah. Kena ikut step by step. Kalau salah step, takut salah nilah. Yeah. Salah buat projek ke. Uh -huh. Okey. Alright. Seterusnya. Yang seterusnya. Ni betul cikgu eh. Okey. Ya. Okay. Yeah. Yang, yang bagian B pula ialah menyediakan peralatan yang diperlukan. Okey, yang pertama uh -huh. ialah baldi. Okey. Okey, baldi ada di sana. Ini dia. Ini baldi warna kuning tu. Aha, uh -huh, betul. Okey. Ia bertujuan untuk membancuh a grout. Grout tu adalah simen tambah air saja. Ya. Yeah. Dan dikacau sehingga sebati dan likatlah. Mhm. Uh -huh. ha, jadi ia bertujuan untuk melekatkan antara lantai sedia ada dan juga kemasan jubin yang kita pilih ni. Uh -huh. Ada tujuh jenis. Ha. So grout tu akan cepat kering. Uh -huh. Jadi kena tampal dengan cepat. Okey, itu fungsi je lah. Okey. Yang kedua, sudip. Ah, hmm. Dalam tu juga. Okey, sudip ni yang uh, bertujuan untuk menebar grout ataupun motor. Uh, di belakang ataupun di atas lantai. Okey. Yang ketiga, pemaras gerigi. Okey, ini pemaras geriginya. Okey. Okay. Ha, yang itu saja. Okay, ni. Ah. Okay, bentuk pun macam sikat ataupun uh, ke gaji okay? Uh, dia akan menghasilkan satu uh, apa lapisan berbentuk geriji okay. macam inilah baik mungkin cikgu boleh angkat sedikit cikgu untuk okay. tunjukkan kepada murid-murid di rumah okay, ini, ini bentuk dia, dia. ha mungkin ha. Cikgu, ha. cikgu boleh pusing-pusingkan sedikit okay. Okay. ini sebenarnya ni agak tajam ni itu, itu yang saya kata kena pakai sarung tangan ini. ha kalau salah kendali ni boleh luka juga ni okey okey terima kasih cikgu okay. Okay. yang keempat Okey, arah spirit. Huh? Okey, arah spirit ni kalau kita lihat ah. ada bubble ataupun buih di sini. Hmm. Kalau tengah-tengah ni maknanya dia dah rata lah. Ha, kita nak ha -ha. kemasan jubil lantai kita rata. Betul. Okey. Kita tak nak uh, macam sengit ke kan. Nanti kita jalan pun tak stabil. Betul. Okay. Mungkin cikgu boleh kebawahkan ke sedikit cikgu. Macam nak tu Ha. Okey, pusing. Okay. Uh, ha, macam tu cikgu. Okey. Okay. Untuk Okey. Alright. Yang kelima ialah pemaras pan. Okey. Mm -hmm. Ni dia pemaras pan. Ah. Okay, pemaras pan ni akan digunakan di akhir. Akhir pemasangan projek. Maknanya untuk bersihkan apa uh, simen yang yang kotor-kotor tu habuk-habuk tu kita mm -hmm. lap sajalah. Ha lap. Okey. Ha, nanti dia punya habuk-habuk simen tu akan melekat di sinilah. Ah. Ha, okey pemaras panji gua ya. pemaras pan. Okey. Okay. Seterusnya, adalah benang penanda. Mm -hmm. Okey, ini bertujuan untuk merancang tanda tapak pada jubin. Maknanya mm. kita kena set di mana nak letak di tengah-tengahnya atau di bagaimana kita nak mula. Ha, benang ni kita boleh tarik. Mm -hmm. Dan ada serbuk perwarna di sini. Oh. Ha, ada serbuk perwarna. Jadi bila kita letak di atas lantai, kita jentik sikit dia akan membentuk garisan berwarna. Oh tu ha. nampak. Cikgu boleh jentik sikit cikgu? Ah ha, ha, lagi sekali lah. Boleh. boleh ke cikgu? Ah ha. hmm, tak boleh tak boleh. Oh, dia tak kena dekat atas lantai. Oh dia kena atas lantai. Oh, Di lantai. Ha, lantai. Oh. Tapi dia akan bentuk satu garisan lah. Oh ha, so boleh tarik panjang. Ah tu ha nampak. Ah ha. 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 okay. ada sebut-sebut sikit oh okay. sini. Okey. Lah. Okey tujuan ni untuk memastikan uh, kemasan jubin yang kita pasang tu lurus. Ah okay. lurus je. Ha. Sepanjang mana kita nak lurus jelah. Okey. Okey. Itu dia benang penanda benang cikgu Benang penanda. Ah. Yeah. Okey, seterusnya, seterusnya cikgu. Seterusnya. Okey, pemotong jubin. Okey. Hmm. Alatan ni kalau tak ada memang tak memang kerja tak akan jadi. Sebab oh. di bahagian hujung di sebuah ruang mesti ada uh, kita akan bahagian. kena potong juga jubin ha -ha. yang yang sikit. Betul. Kan? Jadi bila bila ada uh, jubin yang kecil itu, kita kena ukur mm -hmm. dan kita akan potong ikut oh. saiz yang kita nak lah. Mm. Okey. Ha, sebab ini agak berat sikit. Okay. Jadi saya tunjuk je lah. Macam ni. Okay, last kali. Ialah mesin pencanai. Mm -hmm. okay, ini mesin je. Okay. Mesin ni digunakan untuk memotong uh, bentuk kerf uh, pada kemasan jubin ni lah. Oh, okay. dia bentuk bulat Biasanya sini kan ada pipe. Betul. Pipe keluar kepala pipe. Aa. Ha, sini nak potong. Ha, sini. Aa, okay. Ha. guna ni lah. Dia tak boleh guna ni. Ini untuk strip, potong strip. Potong An? macam tiga segi ke Aa, apa ke. Lah. cikgu Kan? Ha, ya. Okey. Okay. Ha, ini lah nama alatan ni. Alright. Mesin pencanai cikgu. Mesin eh. pencana. pencanai. Okey. Okay. Okay, itu pelajaran yang kedua. Mm -hmm. Jadi kita pergi pada soalan ni pula. Okey. Okay. Berdasarkan jadual di bawah. Tandakan betul pada jawapan yang betul dan tidak pada jawapan tidak berkaitan dengan langkah-langkah keselamatan kerja di bengkel. Mhm. Mm Okey. Tommy. Apakah jawapan yang pertama? Murid perlu memakai pakaian keselamatan yang sesuai. Mm -hmm. Betul atau tidak? Betul, cikgu. Okey, betul. Betul. Okey. Betul ke jawapannya? Okey. Yang kedua. Airil? Mhm. Murid perlu mendapatkan bimbingan dan tunjuk ajar daripada guru sebelum memulakan tugas. Betul atau tidak? Airi? Betul, cikgu. Betul. okey. Okay. Sebelum memulakan satu tugas, cikgu kena ajar dulu lah. Kalau tak macam mana tahu kan? Betul. Betul. Okay. Betul. Alright. Okey. Okey. Rafizal. Rafizal. Okey. Murid perlu membaiki sesuatu mesin sendiri dengan kaedah segera agar tugasan projek dapat diteruskan seperti biasa. Betul atau tidak? tidak, Cikgu. Tidak, okey. Dia ya. tak boleh baiki sendiri, eh, mesin. Contohnya mesin ini rosak. Hmm. Ya, dia tak boleh baiki sendiri tidak sebab dia ada, ada ada, ada standard lah. Betul. Ha. Okey. Yang ke yang keempat. Okey. Leo. Mm -hmm. Leo. Okey. Murid ha, perlu memastikan ya. Memasti, yeah. Okey. Murid perlu memastikan semua alatan tangan telah dibersihkan Sebelum menggunakan betul atau ha. tidak? Betul atau salah? Uh, betul cikgu. Okey awak baca balik. Ha. Faham balik. murid perlu memastikan semua alatan tangan telah dibersihkan sebelum menggunakannya. Betul atau tidak? Ha. Maaf. Ah uh, okay. tidak cikgu. Ha tidak. Ha. Okey, dia lepas kita guna baru kita bersihkan. Betul. Ha, ini soalan ah uh, triklah oh. perangkap. Ha. Okey. Yang terakhir ialah Hanafi. Okey, murid perlu memakai kasut keselamatan dan sarung tangan semasa di bengkel. Hmm, betul cikgu. Okey, betul. Okey. perlu ada kasut keselamatan dan juga sarung tanganlah. Mm -hmm. Okey. Okey, kemudian Okey, ini berkaitan dengan nama-nama alatan. Baik. Okey, Anafi lagi. soalan senang. Yang pertama, itu baldi cikgu baldi oh baldi cikgu ah eh. oh baldi <laughs> yes <laughs> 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 Dua baldi betul Baldinya. okey okey Tommy, ini pula hmm. pemeras bergerigi cikgu yes pemeras bergerigi pemeras bergerigi okey seterusnya seterusnya akmal nyuyu ah senang cikgu senak. pemotong jubin cikgu pemotong jubin betul okey Pemotong jubin ada ya yeah. Ha, ah, last sekali. Ah. Rafizal. Okey, okey. Dengan satu, satu je pun. Ah, sebut dengan <laughs> cara nyanyian. Boleh ke? Apa ah. dia? <laughs> okey, go. <laughs> <Okay, laughs> go. Apa nama Rafizal? Penanda. Benang penanda Benang penanda. Ah. Okey, betul jawapan dia. Saya so, ingat dia akan sebut benang penanda. <laughs> okey. Okey. Okay. Itulah jawapan dia. Baik. Terus dia, okay, cikgu. Seterusnya, cikgu. Okay. yang ketiga, cara rancang tanda tapak dan pemasang, uh, pemasangan jubil lantai. Okey. Okay. Kita bayangkan uh, kita baru nak mula hmm. pasal jubil. Jadi, lantai yang kosong, seperti macam ni gambar rajah ini. Okey. Mula-mula kita kena pasti kedudukan pintu. Uh -huh. Utama seperti bilik atau ruang tamu. Lah. Mm uh -huh. okay, lepas itu pastikan, pastikan lantai itu dibersihkan. Tak ada kotor langsung. Okay, kemudian, uh, mulakan menanda dari tengah-tengah antara pintu tu tengah-tengah aja. -tengah kita tarik benang dengan menggunakan sisiku L. Ya, okay, sisiku L ni lah. Sebab mm -hmm. dia memang ada ada corner. Betul. Okay, sudut okay. dia cikgu. Ha, eh? nah, sudut je. Uh -huh. Okey. Tu tarik benang tu, ketuk nampak aku tarik benang. Iya. Yeah. Okey, setegang-tegang yang boleh sampai ke tempat yang kita nak lah. Uh, ah, uh, cikgu. Hujung. Boleh tak cikgu tunjuk sekali lagi yang sesiku L tu cikgu? Oh, sorry. Uh -huh. Okey, ni eh. Okey, ini dia murid sesudut okay. ses 90 darjah. Mhm. Mm okay, 90 darjah. Jadi dia yeah. mesti ada corner atau sudut. Kan? Mhm. Mm okey, lepas tu okey. Kita akan lepas tu kita akan susun jubin dalam ikatan kering. Mm -hmm. Jadi dalam tu uh, kita akan susun sepanjang-panjang benang tu dan akhirnya kita letaklah berapa banyak jubin yang kita nak. Ha, sepanjang uh, sepanjang garis lurus tu yang diluruskan ha, okey okey okay. baik cikgu itu dah kita dah tengok dah uh, cara rancang tanda tapak pemasangan jubin lantai sebenarnya cikgu kan yeah. dan selepas ini, kita nak tengok pula contoh-contoh soalan di dalam cara rancang tanda tapak pemasangan jubin lantai selepas ini, dalam sukses SPM 2021 Min Haji Ahmad Pemutul Cemerlang SMK Kinarut Papar Sof Pembinaan domestik merupakan salah satu mata pelajaran vocational yang telah diperkenalkan di SMK Kinarut pada tahun 2004 sehingga kini dan telah berjaya menghasilkan pelajar yang berjaya dalam pelbagai bidang termasuk melanjutkan pelajaran ke peringkat tingkatan 6 college politeknik dan universiti. Ini selaras dengan hasrat negara untuk mencapai pembangunan mampan pada abad ke-21 secara tidak langsung MPB Pembinaan Domestik telah menyumbang kepada perkembangan pesat sektor pembangunan selaras dengan usaha kerajaan untuk meningkatkan infrastruktur dan ekonomi negara ke lebih baik. Itu dia ucapan daripada pengetuk SMK Kinarut, Encik Zamharil, Zamharir kita. Ya, cikgu. Sekarang ini saya nak tengok pula katanya ada contoh-contoh soalan, cikgu. Eh? Okay. Di dalam cara, -cara, cara rancang tanda tapak pemasangan, jubin lantai. Cikgu. Okey, boleh. Saya teruskan. Ya? Hmm, silakan. Okey, okay, cara-cara okay, tanda tanda uh, tapak, tapak pemasangan jubil lantai. Uh -huh. Okey, ini berkaitan dengan susun atur. Okey, langkah langkah kerja. Okey. Ah, uh, mari kita tanda tapaklah. Uh -huh. Okey. Tommy, yang satu apa dia? Yang pertama. Ha. Yang satu apa dia daripada penyataan ni? Ya. Penyataan Bermurit, kerja. Ada siapa yang nak ah, ha, Tommy, silakan. Mulakan menanda dari bahagian tengah pintu dengan menarik benang sehingga tegak dan hujung dinding. Okey, itu cikgu. itu okey, itu yang kedua sebenarnya. Yang yeah. pertama? Itu yang kedua yang tadi. Yang kedua, tu. itu langkah kedua. Langkah pertama? Okey, ha. baca balik. Mulakan, eh mengenal pasti cikgu. Kan? Ah, yeah. Ha, ya. Okey, betul malam mengenal pasti B. Ha. Oh, sorry. Okey, mengenal mengenal pasti B. Mhm. Uh -huh. Okey, langkah kedua. Mulakan menanda. Si, mulakan menanda. Okey, Anafi. Uh -uh. Langkah ketiga. Okey, ada dua jawapan lagi. A uh -huh. atau D? Jawapan saya A, cikgu. Okey, betul. A. Eh? Menyusun Jubin. Tanya untuk air. Ah, dia tak payah tanya lah. Jawapan yeah. dia memang dah D lah pun. Uh -huh. Okey. Okay, B, C, A dan D. Ya. Eh. Yep. Yeah. Alright. Okey, ini berkaitan dengan um, um, mengira. Okey, hmm. matematik sikit, mengira jubin berdasarkan keluasan. Okey, contohnya diberi 2.8 meter atau 2800 mm hmm. kali 3, mm 3000 mm. Ya. Yep. Okey, macam mana pengiraannya? Jadi mula-mula formula dia ialah luas lantai bahagi dengan luas keping jubin. Okey. Hmm. Okey, ini contoh pengiraannya, skema jawapannya. Panjang kali lebar bilik 3. 3.0 meter kali 2.8 meter uh -huh. dapat 8.4 meter kuasa 2. Okey. Okay, itu luas. Luas bilik. Okey, keluasan jubin pula, sekeping jubin saja iaitu mm. 200 mm, kali mm 200 mm. Kita kena tukar convert kepada meter. Okey. Okay, jadi 0.2 meter kali 0.2 meter jadi 0.04 meter. Betul. 2. Jadi untuk dapatkan jumlah kuantiti jubin diperlukan untuk satu bilik tu, bahagilah 8.4 meter kuasa 2 kali 0.04 meter kuasa 2. Mhm. Mm Jadi jawapan ialah 210 keping, keping jubi. Okey, itu yang diperlukanlah. Okey. ini uh, berkaitan dengan pengiraanlah a uh, latihan. Ini saya terangkan secara mm -hmm. ringkas jelah eh. Sama sama konsepnya tadi. Mhm. Mm -hmm. okay, sama luar lantai. Uh, keluasannya 3.0 meter kuasa 2. Mm -hmm. Kemudian luas keping jubin 0.01 meter kuasa 2. Lepas tu kita bahagikan dapatlah 300 keping jubin. Yep. Okey. Okey, itu yang keempat. Okey, yang kelima ialah menentukan permukaan simen mortar bed. Okey, maknanya sini sebelum kita mulakan masakan jubin, kita kena lepas satu lapisan simen seperti gambar rajah di bawah. Oh. Okey. Supaya uh, daya lekatan antara jubin dengan lantai itu kuatlah tak okay. tertanggal. Ha, takut nanti sorry tadi dia tertanggal susah hari pula. Uh -huh. Jadi kita kena ada satu lapisan mortar bag. Mana mortar bag lah. Mortar ni bajuan simen dengan pasir dalam keadaan kering. dia uh -huh. tak terlalu basah. Okey. Mula-mula mesti menggunakan label tube yang ni. Okay. isi air dalam ni dan pastikan uh, -huh. hujung ke hujung lah. Itu gambar rajah sebut. Uh -huh. Uh, kita nak level macam mana nak sengit sikit ke sengit yeah. sikit macam di tandas lah, atau bil air yang ada lubang tu yep. kan uh, jadi dia, air dia flow turun lah okay. cikgu pusing okay. sikit dekat kamera okay. cikgu boleh ha, kita tengok tunjukkan kamera kita macam mana water level tube ha, ni rupanya ni, water level ha. tube okay. kemudian Okey. daripada okay. itu lepas itu kita akan uh, bina tombol-tombol motor macam ni mm -hmm. okay. dia macam tombol-tombol lah sikit-sikit mm -hmm. So kita dah level, tompok ke tompok tu dah level rata lah. Lepas tu baru kita lepas sekali. Mm -hmm. ha, so kita berdasarkan pada level tompok tu sendiri. Okay. Okay. Kemudian, okay, tu habis. Okay. Mm -hmm. Itu itu untuk motor mm. Okay. Yang seterusnya last sekali ialah pemasangan jubin lantai. Jubil lantai. Okay, ini mancur perkat jubin. Langkah pertama, kita mancur dengan ni lah. Dengan baldi itu. Oh, okay, yang ni ini juga. Ya, baldi itu. Ha. Ah, ha, baldi itu. Okay. Terbancar dalam mie lah selalunya cikgu kan? tu. Ha. Sebanyak, Sebanyak tu yang kita, kita nak lah. Hmm. Okey. Kemudian, hmm. langkah kedua. Pastikan ia sebati dan likat lah. Ha. Jangan terlalu kering. Jangan terlalu basah. Hmm. Kalau kering, dia tak melekat. Betul. Okay. Kemudian, ratakan dengan pembalas geriji. Yang ni. Okey. Pembalas hmm. okay, geriji. Kemudian, kita pastikan ketabalan ni 15mm lah. Okey, jubin pertama letak pelan-pelan. Hmm. Jubin tu, mana-mana lah jubin ni. Kemudian uh, pastikan jubin yang seterusnya itu selari dengan benang yang kita dah tarik tadi. Hmm. Okey. So berapa panjang kita nak kita tarik lah. uh, Kita tarik lepas tu kita letak susun-susunlah. Okey. Yang kelima, okey ketuk permukaan jubin dengan dengan ganding getah. Okey, ini dia ganding getah eh. Okey, ketuk jangan terlalu kuat takut nanti boleh pecah ataupun retak jubin ah. tu. Dia ketuk dengan perlahan-lahan. Lah. Itu dia cikgu. Ha, nah, cuba ini ha, ini Ha, ini dia. Kita dah jumpa Thor. Ha ada di TV sebenarnya. Ah yalah, lebih kurang macam lah. Yeah. Ya. Okey. Okey. Langkah seterusnya, okey menguji aras dan kerataan jubin dengan menggunakan aras spirit. Okey, lah. saya tunjukkan tadi. Aras spirit ni. Okey, meletak pejarak jubin atau ada gap antara dua jubin ada satu gap. Mhm. Lah. Uh -huh. Okey. Okay, pastikan jarak antara jubin adalah sama. Okey, yang kelapan. Okey, bila sampai hujung tu jubin perlu dipotong. Mengikut sudut ataupun penjurulah. Ah gunakan ini ataupun yang ini pemotong jubin ataupun mesin pencanai. Okey. Langkah ke-9. Okey, dah potong jubin yang dah dipotong tadi, pasanglah jubin yang potong tadi pada penjuru dan sudut yang dikenakilah. Okey, yang ke-10 menutup jubin dengan grout ataupun simen tu. Grout tu simen tambah air. Okey, tutup antara dua dua Simi, uh, dua jubin, tu tutup dan tu, antara dia lah. Oh, Okey okay, macam tutup lubang lah. Okey yang sebelas potong jubin untuk membuat penutup sendi dinding tu seketing lah di bahagian oh, tepi tu ada seketing. Betul. Ha, Okey dan yang terakhir bersihkan sambungan jubin dengan kain bersih lah. Uh -huh. Mana ada sikit sikit kotor kotor tu boleh lap dengan besi kain basah. Oh. Kain basah ataupun ini. lah mana mana boleh. Okey. Okey. Alright. Okey, latihan. Okey. Tommy, apa jawapan yang pertama? Langkah langkah satu. Okey. Hmm. Uh, ini berkaitan dengan langkah kerja masa Jubin. Hmm. Yang tidak mengikut urutan. Okey, yang pertama apa dia? Ha. Malacang, tanda tapak tu. Betul. Okey. Eh, betul. Tepat sekali. Hmm. Okey, Airil, yang langkah kedua? Si, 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 si. Menyediakan menyediakan Grout kapur. Yes, Betul. betul. B Di sorry, si menyediakan grout kapur. Okey, langkah ketiga. Ha. Uh, Leo. apa uh, apa B cikgu. B, menebar ground pada permukaan. Okey, tepat sekali. Mm -hmm. Okey, Nafi. D cikgu D D, hmm. D. Memasang, memasang jubin, jubin. Alright. Alright Yang terakhir, sekali, sekali, Semestinya adalah E. Okey, yeah. mengetuk jubin dengan perlahan dan uji kerataan. Ya, okay. tak sempat Rafiza nak sebut. Tak marah Rafiza. <laughs> Jangan marah eh, senyum sikit. Ah. Okey. Okey. Okey, ini ada adalah nilai sikitlah berkenaan dengan mm -hmm. pucuk-pucuk kerosakan lah. Okey. Okey. Okay. Adunan semuanya tidak ditebalkan. Mhm, mm masa jubin tidak direnata terlebih dahulu dan pemasangan jubin lantai tidak betul. Mhm. Mm Alright. Oh, right. oh okey last sekali. Okey. Yang cikgu boleh simpulkan okay. eh di dalam uh, pembelajaran kita hari ini. Silakan okay. cikgu. Masa jubin ini merupakan satu kemasan lah. Betul. So, apabila kita melakukan permainan mana-mana permainan mesti ada kemasan yang kita nak gunakan. Yeah. Itu bergantung pada kriteria klien tu lah. Betul? Jadi uh, kerja kerja-kerja terakhir ini kita nak tentukan adakah dia murah ke, mahal ke, mewah ke, uh -huh. cantik ke dan sebagainya. Itu adalah kemasan jubin yang dipilih oleh uh, klien itu sendirilah. Uh -huh. okay, jadi pemilihan kemasan jubin yang betul dan tepat akan mencerminkan reka bentuk dan corak kemasan yang elegan, berkualiti serta semula jadi. Uh -huh. okay, itulah kesimpulan. Kesempat. Okey, okay. terima kasih kepada cikgu Nazrul kita kerana telah pun berkongsikan mengenai bab yang kita belajar hari ini betul cikgu eh. Betul. Di dalam mata pelajaran pembinaan domestik dan juga saya nak terima kasih kepada murid-murid kita daripada dua buah sekolah, SMK Kinarut Papar Sabah dan juga SMK Maran Jaya Pelabuhan Klang Selangor. Okey, lambai sikit. Mana tadi kita nak minta dia nyanyi tadi tu, Rafizal. <laughs> ah, boleh ke Rafizal? Ah, satu Malaysia tunggu awak ni. Boleh ke Rafizal? Kalau tak boleh kita minta Hanafi. Ah, tak apalah, tak payah Hanafi lah. <laughs> boleh ke Rafizal? Okey, boleh Rafizal. lah eh? Okey. Ha, ah, ini cikgu. Silakan. Satu, dua, tiga. On you. Okey, sikit ah, je cikgu. Okey. Aha. Manisnya kenangan Saat bersamamu kini terpaksa melepaskanmu Biar ku mencuba sedaya upaya menerima segala kenyataannya Oke okay. Biarkan sikit. <laughs> okay, nanya satu lagu ke? <laughs> <laughs> Terima kasih Rafizal Dengan itu baiklah sudah sukses SPM 2021 tiba -tiba. pada petang ini. Terima kasih sekali lagi kepada Cikgu Nazrul tiba -tiba, tiba -tiba. dan juga murid-murid kita. Saya Akmal Nazri. All the best guys. Ingat stay safe. Take care. Assalamualaikum. Bye bye.